Sungai Melaka. Siar kaki ini merupakan salah satu tarikan yang kerap digunakan oleh orang ramai sebagai tempat untuk berwisata. Hey skipper, let's begin our journey. This 9-kilometer promenade on both sides of the river bank was built by the state government. It runs from the Spice Gardens jetty all the way to the mouth of the Melaka River. The promenade is an attraction that is popular with the public as a recreational area. Meter dari jeti Taman Rempah di sebelah kanan, pengunjung akan dapat melihat satu perkampungan Melayu yang telah wujud sejak awal tahun 1920-an dan diberi nama Kampung Morton. Bersempena dengan nama Pesuruhjaya Tanah pada masa itu, J.F. Morton. Beliau merupakan orang yang bertanggungjawab serta memainkan peranan yang penting dalam menempatkan dan mengumpulkan penduduk-penduduk sekitar Bandar Melaka ke perkampungan ini, yang mana tapak Kampung Morton dahulunya adalah satu kawasan paya. Menurut sejarah, kaum lelaki kampung ini bekerja sebagai menadir, iaitu orang yang mengendalikan perahu kecil atau nadir bagi mengangkut barang dari kapal atau tongkang, manakala kaum wanita pula mengiat daun pucuk nipah untuk dibuat rokok. Kini, Kampung Morton juga dikenali sebagai Museum Hidup, yang mana kerajaan negeri dengan kerjasama penduduk kampung berusaha untuk mengekalkan cara hidup dan tradisi serta reka bentuk rumah seperti asal. Segala kerja pemeliharaan serta pemeliharaan rumah-rumah tradisional ini ditanggung oleh pihak kerajaan negeri. 200 meters from the Spice Gardens jetty on the right, you will see a Malay village that has been in existence since the early 1920s. It was named Kampung Morton or Morton Village after the local land commissioner at that time, J.F. Morton. He was a responsible and well-respected man. He played an important role in settling residents living on the outskirts of Melaka in this village, which was once swampland. According to local history, the men of this village worked as menadirs. That is, operators of small boats called nadirs that transported goods from ships and barges. The women folk, on the other hand, stripped nipa shoots for the manufacture of cigarettes. Today, Morton Village is known as a living museum, where the state government and the village residents have come together to preserve their traditions, way of life and architecture. These preservation and restoration efforts are financed entirely by the state government. Di sebelah kanan jambatan Kampung Morton terletak rumah Villa Sentosa. Rumah ini telah dibina pada suku pertama abad ke-20 dan kini telah dijadikan sebagai museum persindian oleh pemiliknya, Tuan Haji Hashim bin Datuk Damang Haji Abdul Ghani. Di sini para pelawat boleh melihat koleksi pakaian, tenunan Melayu, perabot dan pelbagai jenis senjata.
To the right of Morton Village Bridge is Sentosa Villa. The house was built in the first quarter of the 20th century and has been converted into a museum by its owner, Tuan Haji Hashim bin Datuk Damang Haji Abdul Ghani. Here, visitors can view his private collection of clothing, Malay weaving, furniture, and weaponry from that era. Di sebelah kanan sungai ini juga, tidak berapa jauh dari Villa Sentosa, terletak rumah Melayu asal. Rumah Melayu asal ini dibina dengan berkonsep limas pada tahun 1922. Salah satu keunikan rumah ini ialah pembinaannya yang tidak menggunakan paku, tetapi pasang dan cucuk kayu. Also right, not too far from Sentosa Villa, is an example of an authentic Malay house built in the Lima style in 1922. One of the unique features of this house is that it was built without the use of any nails. Instead, the structural components of the house are joined entirely with precise joints. Di sebelah kiri sungai, pengunjung boleh melihat kumpulan jenis melaka. Kawasan ini merupakan dan belajar This area is an ideal habitat for this species, and the state government has taken the initiative to preserve these trees as they help prevent erosion of the riverbank. Di penghujung Kampung Morton terletaknya Pasar Besar Bandar Melaka. Pasar ini telah beroperasi antara tahun 1960 hingga 1990 dan kini telah berpindah ke lokasi baru yang berdekatan dengan Melaka Central. At the edge of Morton Village is the old main market of the neighborhood. The market operated between 1960 and 1990 and has since been moved to its new home at the Melaka Central Terminal, Market and Bazaar.